Abi doakan kita semua dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki dan diberi kejayaan di dunia dan di akhirat insya-Allah. Siapa belum subscribe, belilah tekan button subscribe agar tidak terlepas cerita-cerita menarik daripada Abi. Ada ramai juga yang tanya Abi berkaitan dengan parang yang Abi ada jual dalam YouTube ni kan. Okey, parang ni link dia tu ada dekat description profile. Uh, dia bila klik tu dia pergi ke Shopee lah ah ha, boleh beli kat Shopee dan satu lagi dia ada dekat Abel punya TikTok. Tapi masalah sekarang TikTok Abel ni tak boleh nak buka lagi tak tahulah kenapa dah 3 hari dah hmm, jam. Jadi siapa nak beli parang ni boleh klik link tu dan juga boleh tengok dekat TikTok Abel lah boleh klik bahagian description. Okey, ha, cerita ni berlaku kepada Fatihana. Ha, Fatihana kata peristiwa seram ni berlaku masa beliau dan family dia on the way daripada Kelantan nak balik ke rumah di Wangi. Ha, masa tu dalam pukul tiga setengah pagi. Benda ni berlaku dah lama dah. Kita lama sehari sebelum tsunami di Aceh. Masa tu kami berkonvoy lima biji kereta. Ha, Ana, suami dia, anak seorang dan juga adik perempuan dia duduk satu kereta dengan Ana adik perempuan seorang lagi, anak lelaki, adik lelaki dan orang gaji makcik duduk kereta yang kedua. Ayah, adik ipar, adik lelaki bongsu serta pakcik satu kereta iaitu kereta nombor tiga, makcik sekeluarga satu kereta dan abang sekeluarga satu kereta maknanya dia lima buah kereta. Masa tu nak keluar daripada tol bentong masuk ke highway karak ayah dia dah pesan dah kat semua driver-driver ni kat lima orang ni jangan bawa laju-laju sebab pada waktu tersebut banyak bas dan banyak kereta keluar daripada genting semuanya laju-laju because masa ni Ana juga tengah mengandung jadi ayah dia pesan lagi perbanyakkan baca ayat khusi ha, selepas melepasi Petronas yang sebelah kanan tu rasanya Petronas Genting Sempah ni kot. Tiba-tiba Ana dan suami dia ni nampak ada orang tua tengah tunggu sesuatu kat tepi jalan. Ha tak tahulah tunggu apa, mungkin tunggu nak tumpang kereta orang tua tu duduk melambai-lambai. Ha yang pastinya kat tepi tu adalah hutan Berlentara So memang tak ada kenderaan Yang uh, nak berhenti Tapi macam mana Ada orang tua duduk kat situ Masa niatiana ni Dia dah berdegup-degup lah Dah rasa sejuk semacam dah kaki dia Dan masa tu juga Si suami dia ni perlahankan kereta Dan berhentikan kereta Bila kami semua pandang belakang Orang tua itu menyeringai dengan muka yang hodoh Dan lepas tu melayang-layang ke atas Adik perempuan anak terus menjerit Si suami pula terus tekan minyak Dan pandu laju melepasi jalan yang berliku-liku Apa yang anak ingat pada masa ni Dia baca ekusi sambil menangis Dan benda itu hilang Tapi Alhamdulillah tak ada berlaku kemalangan cuma kami memang sangat terkejut nasib baik kereta ayah Ana dapat kejar dan suruh kami berhenti lepas tu ayah dia ni uh, keluar daripada kereta dia tanya apa semua terjadi kan uh, jadi ayah dia masuk balik ke dalam kereta dan keluarkan uh, satu botol air mineral yang kecil itu uh, dia baca-baca sesuatu dan dia suruh orang dalam kereta Ana ni minum air jampi tersebut lah ha, nak kata lepas pada dia minum air jampi ayah dia buat tu ha, dia rasa tenang sikit dan tak rasa ha, takut macam yang dia rasa tadi ha, berani pula kan um, dah tahu tengah-tengah malam tepi hutan yang ada orang nak melambai-lambai orang tua ni boleh pula si suami ni dia berhenti ha, dengan isteri dia mengandung semua kan tapi mungkin niat dia baik nak bantu orang tersebut lah Yang ni ada artikel daripada Cosmo Pemandu bas mendakwa pernah terserempak dengan wanita menggendong anak Dekat Plaza Tul Simpang Ampat, Alu Gajah, Melaka Kuala Lumpur kelibat wanita berpakaian putih sambil menggendong anak Melintasi secara tiba-tiba di lebuh raya utara selatan berhampiran tul simpa empat alu gajah di Melaka kini dikaitkan dengan kemalangan maut yang berlaku pada Ahad lalu. Tinjauan Kosmo mendapati ada antara pemandu bas ekspres dan pengguna jalan raya yang selalu menggunakan laluan tersebut mendakwa kawasan berkenaan keras dan kerap dikaitkan dengan elemen-elemen mistik ada yang mendakwa melihat kelibat wanita itu melintas jalan dan ada yang melihatnya duduk di tepi jalan terutama pada waktu malam. Ini menyebabkan ramai pengguna jalan raya tersebut terpaksa memberi mengejut sehingga ada yang gagal mengawal kenderaan yang dipandu dan menyebabkan kemalangan. Pemandu bas konsortium bas ekspres Menanjung Rafi Bahari 38 tahun mendakwa dia pernah ternampak kelibat wanita tersebut beberapa tahun yang lalu ketika dalam perjalanan daripada Taiping ke Singapura Ketika melalui kawasan itu pada pukul 4 pagi saya ternampak kelibat wanita itu yang berbaju putih melintas jalan saya sempat tekan brek secara mengejut tetapi tidak ada apa yang berlaku dan nasib baik tidak Berlaku kemalangan hujannya kepada kosmo di sini semalam. Oh itulah kan. Nak jalan-jalan tak kisahlah jalan jauh ke. Jalan dekat ke. Kenalah kita baca doa, pelindung Minta dijauhkan daripada benda-benda macam ni lah. Kadang-kadang benda-benda macam ni boleh menyebabkan kemalangan bila orang terkejut. Kita dengar cerita macam ni ada yang tak percaya. Ada rasa macam, oh ini penat sangat lah ni. Um, kurang tidur ataupun penat sangat sampai berhalusinasi. Tapi sebenarnya ada je gangguan-gangguan macam ni sebab tugas syaitan ni nak mengganggu manusia kan, nak menyesatkan manusia. Aku nak kongsi juga cerita ada sekali tu kami balik satu family daripada rumah adik di Melaka, area Sungai Putat atau Batu Berendam. Alah yang ada kubu Cina banyak-banyak tu. Waktu tu suami bawa kereta tak adalah laju sangat. Lepas saja jambatan sungai putat itu, tiba-tiba pintu kereta sebelah penumpang ni terbuka dengan sendirinya. Jadi kami semua dalam kereta ni pun tercengang lah. Ha, tak ramai pun dalam kereta tu. Masa tu yang ada aku, suami dengan anak saja bertiga. Lepas tu si suami ni suruh cepat-cepat tutup pintu balik dan buka alunan bacaan Yasin. Jalan Sungai Putak tu aku guna time tengah belajar dulu. Disebabkan nak cover duit yuran aku kerja part time lepas pada kelas setiap weekday. Ha, uh, ni cerita orang lain pula lah dia komen pasal uh, Jalan Sungai Putak ni lah. So maklumlah kerja part time kalau daripada petang mestilah sampai malam dah siap closing barulah boleh balik jadi biasanya aku akan balik sekitar pukul 11 atau pukul 12 tengah malam paling aku tak boleh lupa satu malam tu masa ni tengah hujan aku balik ke rumah dengan kadar pecut sebab nak siapkan excitement yang tak siap-siap lagi Tiba saja di kawasan jirak Cina itu, motor aku ni buat hal. Motor dia ni mati sendirilah. Aku dah mula rasa tak sedap hati dan rasa memang tak best lah. Ha, dah lah dekat kubu Cina tu tak ada kenderaan lain yang lalu. Di kawasan kubu Cina juga ni ada tempat bakar mayat dekat area situ. Pada hemat aku, motor aku buat hal mungkin sebab Aku redah air tadi kot. Ha, ada air masuk dalam aku punya karburetor Jadi aku pun tongkatlah motor sambil sumpah seranah dekat motor aku. Sambil aku duduk kat tepi motor tu keadaan masa ni masih hujan lagi dan pakaian semua basah lah. Tengah-tengah aku duduk tenung motor aku duduk tengah memikir-mikir ni. Daripada celah bodi motor aku itu aku nampak ada orang bawa cangkul dekat jirat Cina tersebut. Dia macam tengok-tengok satu-satu kubu dekat situ. Maknanya dia ada orang lelaki yang tengah bawa cangkul ni dia duk pusing setiap kubu yang ada kat situ. dekat bahu dia ada cangkul. Dia duk tengok kubu lepas satu, satu, lepas satu, satu. Sambil dia pegang batulah. batu lah. batu kubu, batu nisan tu. Batu nisan yang dia panggil kalau Chinese punya tu. Dia sentuh batu kubur ni dan dia pergi ke kubur lain pula Masa ni penulis kata Aku pun perhatilah betul-betul Dan tak fikir pula benda-benda seram pada masa ni Tiba-tiba satu kubur tu dia berhenti Dia berhenti dan bertenggek atas kubur tersebut Daripada jauh aku nampak dia angkat muka dia pandang tepat pada aku dan lelaki itu lemparkan satu senyuman senyuman yang paling seram yang pernah aku tengok aku memang boleh ingat sampai sekarang muka dia dia pakai seluar pendek warna gelap dan t-shirt pagoda putih aku pun terus tolak motor aku laju-laju sambil kaki kayuh macam Flintstone Memang aku tak pandang belakang dah. Tahu-tahu je aku dah sampai traffic light batu berendam. Hasilnya kaki aku memang lenguh-lenguh. Dan hasilnya juga excitement aku tak siap-siap. Wih -siap. kesian dekat member ni kan. Dahlah nak balik cepat nak siapkan excitement. Last-last kena usik dengan lelaki yang duduk bertenggek dekat kubu Cina ni. Okey, kisah seterusnya ni, uh, tajuk dia Plaza to Highway Plus menuju utara. Uh, terlebih dahulu, saya ucapkan Assalamualaikum dan salam sejahtera dan juga salam perkenalan. Maaflah kalau dah ada trik yang buka cerita pasal hantu ni, saya ni nak tulis juga cerita seram yang pernah alami. Saya ni nama dia lah, dia dia buat nama dia AI. Uh, jadi AI ni dia terpanggil lah untuk berkongsi cerita yang berlaku pada bulan Jun tahun 2010 memang sangat adventure katanya mari kita bercerita dia kata tepat jam 5 pagi masa ni dia bertolak lah daripada Kuala Lumpur menuju ke Taiping uh, beliau ni bawa kereta relax-relax sajalah uh, tak ada laju sangat pun, tak ada slow sangat. 85 Hingga 90km sejam Dan yang paling top pun katanya Mungkin cecah 100km sejam Begitulah Ialah bawa kereta aa, Mana boleh nak laju-laju Bahaya katanya Sambil masa ni dia layan jiwa Dengan pasang lagu rock aa, tangkap lelih katanya Seperti lagu Lestari Data CRK Masa beliau melewati signboard Ladang Bikam, uh, Ladang Bikam 38 km pada masa ni jam lebih kurang hampir pukul 6 pagi. Tiba-tiba dia terasa kereta dia ni bergegar dan terbuai-buai. Mak Ayi rasa terkejut juga beliau pada masa ni. Jadi beliau perlahankan kereta dengan pasang niat nak berhenti dekat tepi area ladang bikam ni lah. Sebab dia nak berhenti kat situ, dia nak check kereta dia ni. Dia tengok kawasan tu memang terlampau gelap dan terlampau sunyi. Dah lah tak ada kenderaan lain katanya. Kiri kanan ni memang kosong. Belum sempat beliau buat apa-apa. Kereta beliau ni dah terhuyung hayang ke kiri dan ke kanan dengan rasa amat dahsyat macam naik kapal laut dia macam duduk atas laut dia rasa terumbang ambing maka dia pun tak tekan minyak dia biarkan kereta beliau ni uh, berjalan dengan sendirinya dan dia pulas terim perlahan-lahan ke tepi jalan di lorong kecemasan sebaik saja berhenti biasalah dia keluar daripada kereta memang keadaan gelap habis pada ketika itu uh, dia buka lah, uh, pintu Uh, kereta dia dan dia keluar Dia keluar dia buka bonet belakang Dan pasang hazard light uh, Memang dia nampak tayar belakang sebelah kiri kereta dia ni Dah terkeluar dawai Bunga tayar semua dah tak ada dah hilang pelik dia kata Tadi dia tak adalah brake emergency sampai um, Tayar ni boleh jadi hakis eh, Boleh jadi apa? Boleh jadi terhakislah Sampai keluar dawai-dawai tayar ni memang pelik dia rasa. Jadi masa ni air ni dia tak fikir panjang. Dia uh, keluarkanlah uh, tayar spare dia ada dalam bonek ni. Dan dia ambil peralatan lah jet apa semua. Uh, serta peralatan-peralatan lain. Yang dia nak buka tayar tu dan dia nak tukar. Malang sekali masa ni. Dia tak berapa nak larat buku nak rim kereta. Dia kata memang berat sangat rasanya Walaupun dia ni dah duk melompat-lompat atas panah tu Tapi nak kereta dia ni memang tak terbuka Ya ha, memang susah juga kan Kadang-kadang nak buka tayar ni Nak tukar tayar spare ni kan Masa ni juga beliau ni dia telefon lah K-Line Lebuh Raya Plus Dia bercakap dengan seorang staff Yang bekerja pada malam tersebut lah Ayah duty pada malam tersebut Nama dia Encik Rizal Ha, jadi beliau bagi tahulah dia kata kereta dia tersadai dekat tepi jalan kawasan 380.6 berhampiran Behrang dan juga Ladang Bikam. Jadi masa ni pekerja Plus ni cakap kat dia dia kata tunggu sekejap ya dalam 30 hingga 40 minit kami akan sampai. Jadi ai kata okeylah dia tak kisah sangat pun. Lama sikit pun tak ada masalah. Tapi berkali-kali orang Plus ni Duk suruh I masuk dalam kereta Dan duduk diam-diam dalam kereta Dia kata Cik, cik jangan duduk berdiri dekat luar kereta cik Cik masuk ke dalam ya Masuk dalam kereta Duduk dalam kereta senyap-senyap ha, Jadi I ni dia tak ikut uh, cadangan Pekerja plus ni lah Dia kata mampus Sampai ke sudah aku duduk kat luar pada masa itu Tapi yang bestnya Tak sampai 30 minit Pronda Plus ni sampai yang lagi best bila kereta Pronda tu suluh dekat kereta I pada masa itu dia kata adik apa dah jadi ni dik ha pak cik pak cik pergi jeplas tu tanya dia lah jadi dia katalah dia kata kereta saya ni tayar pecah kot dah keluar-keluar dawai macam ni dia kata dan tup tup masa ni dia tunjuk bumper lampu dan bonet kereta ni dah barai dah bumper pecah bonik kemik lampu pecah jadi terkejutlah ai pada masa ni tadi dia tak perasan bumper lampu dengan bonik kereta dia ni semua dah pecah dah dia dia perasan tadinya cuma tayar kereta dia saja yang keluar dawai okey jadi dua orang peronda ataupun dua orang pekerja plus ni dia bantulah ai uh, ni tukar tayar spare Lepas pada Encik Nizam dan Encik Mak tolong saya pada masa itu, saya pun sambunglah perjalanan dan berhenti dekat tapah untuk pam angin tayar spare tadi. Lepas tu, I berhentilah duduk tepi jalan, duduk mencangkung belik-belik kereta ni. Hmm, masih memikirkan mana logiknya kereta ni boleh teruk macam ni, macam kena langgar lori katanya. Uh, jadi masa ni beliau ni main lah Facebook uh, Jadi uh, dia tulis dekat Facebook lah kat status Facebook dia Jadi semua orang cakap yang beliau punya kereta ni dah kena langgar Padahal tak uh, Dia siap ambil lagi gambar kereta dia Dia post dekat Facebook uh, Banyak lah komen dia kata Oi, Kereta kau ni dah kena langgar ni Tapi dia pelik lah memang Kereta dia tak kena langgar tadi Cuma dia rasa kereta tu tuhuyuhayang Jadi masa ni dia ada buat status dah dia ada rehat sekejap jadi dia teruslah perjalanan balik ke Taiping on the way balik Taiping tu beliau call lah member baik beliau Ah, member baik beliau ni duduk kat Ipoh cerita punya cerita dia pun buka lah cerita kawan dia ni buka cerita lah dia kata dulu kawasan tersebut tempat I mengalami Kemalangan tadi adalah tempat yang agak keras sikit kat situ ada satu kawasan perkuburan lama ha, dekat tepi hutan tu lah. Dia memang pelik lah dia kata dia memang lah tak nampak kawasan perkuburan lama tu tak tahulah betul ke tak betul kawasan tu keras. Cuma itu dia beritahu oleh kawan dia. Tapi sebenarnya memang dia pelik juga apa yang dah jadi dengan kereta dia ini. Okey. Jadi bila cerita kat sepupu dia, ha, sepupu dia ni mungkinlah pandai-pandai sikitlah ha, dia cerita kat sepupu dia. Kemungkinan besar sepupu dia kata I ni terlanggar sesuatu dan family benda tersebut ha, yang orang tak nampak ni lah. Makhluk gaib ni, family benda tersebut jadi marah lalu menerajang kereta I daripada depan dan belakang. Dan yang paling tak boleh belah I kata dia masih ingat lagi... Memek muka dua orang abang pelas Yang tolong beliau pada malam itulah uh, ha, Memek muka macam pelik Memek muka yang macam ada sesuatu yang tersembunyi Sambil seorang daripadanya tanya Eh hey, dah eh kata awak ni kena langgar apa ni ha, Dia cakap macam tu lah Sampai saja di Taiping satu badan air ni panas siap merah-merah lagi Macam melecur ha, Dia kata bila dia sampai di Taipin tu um, dia rasa tak sedap uh, Badan dia tengok Badan dia ni dah merah-merah dah Dah macam lecu kena air panas Jadi bila mak beliau tengok Mak dia suruh pergi mandi Lepas mandi pun tak rasa kurang Dia punya panas badan ni Sambil bulu roma dia ni tak Berhenti-henti menegak uh, Lepas mandi rasa makin panas pula masa ni Dia baca lah uh, apa-apa yang patut Ayat kursi semua Doa-doa yang dia hafal lepas lepas daripada tersebut Alhamdulillah tak ada dah rasa panah-panah badan ni kemudian selang beberapa hari ada member cerita yang diorang pernah ternampak lembu sebesar bas kat tempat yang sama waktu balik daripada Putrajaya ke arah Taiping sejak daripada itu kalau dia nak drive balik ke Taiping pun dia akan drive siang-siang dah ha, sebab dia dah tak berani dah nak hadapi keadaan ataupun tak berani nak menghadapi pengalaman sebelum-sebelum ini. Jadi itulah cerita yang dapat habis share pada hari ini. Semoga jadi hiburan, jadi iktibar pada kita semua. Sekian, terima kasih. Jensen untuk kita.